إنك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم رب صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم علمنا من ما جهلنا يا الله بلا بركة علم يمنا كي مسي جهل وزكمنا من ما نسينا إن كان كمي بكرة إن كمي wajalna tilawatahu ana al-lail wa atrafa an-nahab ya allah bila kesepatan masa kepada kami untuk kami dapat baca al-quran pada waktu siang dan malam terutamanya di dalam bulan ramadan bulan penurunan al-quran wajalna hujatan ya rabbal alamin dan jadikan al-quran itu ya allah sebagai hujjah kepada kami tatkala kami muhadabmu di hari akhirat kala amin ya dawab alamin yang saya hormati lagi saya kasih Fadil Tuan Imam Tuan Bilal Pengurusi juga seluruh Jatuan kuasa masjid Hadirin, hadirat Ibu-ibu, ayah-ayah Para tetamu Ramadhan Yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah Alhamdulillah Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Pada malam yang berbahagia ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala masih lagi memberikan keizinan kepada kita dan tanpa kita sedar kita berada pada hari-hari terakhir. Tanpa kita sedar kita berada pada hari-hari terakhir dalam keadaan kita menunaikan solat sunat tabawweh yang hanya ada eksklusifnya itu berada di dalam bulan Ramadan al-Mubarak. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita begitu cepatnya masa berlalu meninggalkan kita. Dan itu merupakan antara tanda-tanda kiamat yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut man sama ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi dalam hadis yang lain disebutkan man qama ramadan imanan wa ihtisaban gugfir lahu ma taqaddama min dhanbihi. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan kepada Allah akan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka mengingatkan kepada kita Nah, ha? kata Syekh Abdul Aziz At-Tarifi bahawa tiga perkara di dalam bulan Ramadan jika dilakukan oleh seseorang manusia akan diampunkan dosa-dosanya. Yang pertamanya adalah puasanya itu sendiri. Kita menahan lapar dan dahaga kerana Allah Subhanahu taala. Yang kedua, kita mendirikan qiyamul lail, yakni ibadah pada malam-malam di dalam bulan Ramadan. Dan yang ketiganya adalah kita mendirikan ibadah pada malam Lailatul Qadar. Dan kalau kita tengok daripada pandangan Al-Imam Al-Ghazali yang mengatakan bahawa sekiranya satu Ramadan itu jatuh pada hari Ahad, maka berkemungkinan Lailatul Qadar itu pada malam yang ke-29. Ini pandangan daripada Al-Imam Al-Ghazali Allah taala. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala amatlah malang dan rugi Kalaulah momentum kita tuan-tuan masuk di dalam bulan Ramadan, semangat. Tapi bila mana nak nak pengakhir. Saya bagi analogi yang mudah tuan-tuan, kalau kita lari pecut 200 meter tuan-tuan yang dimuliakan Allah. 100 meter yang pertama begitu hebat sekali. Tengok-tengok tuan-tuan, mai 180 meter. Nak dekat habis lagi 20 meter tuan-tuan, kita berhenti minum air dulu. Agak-agak tuan-tuan, Nah, yang kalah sekali pun boleh gelak kat kita. Sebab apa? Sebab kita yang paling terakhir sampai ke garisan penamat. Maka hadirin dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bila mana sampai ke garisan penamat, maka di dalam madrasah Ramadan ini, seperti mana yang kita sebutkan tadi dalam hadis, diampunkan dosa-dosa kita yang terdahulu. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah, antara amalan Nah, apabila kita nak menyambut Syawal adalah dengan kita membayar zakat fitrah dan penamat zakat fitrah ni ketika mana imam mengangkat takbir dalam solat sunat Aidilfitri maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bagaimanakah sirah sambutan hari raya Aidilfitri ini ah, tuan-tuan kita nak ingatkan nah macam mana yang boleh ada sambutan hari raya Aidilfitri iaitulah ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa risalah Islam sebelumnya itu telah ada dua perayaan. Perayaan yang pertama adalah yang disebut sebagai perayaan Nairus. Yang keduanya adalah perayaan Mahrajan. Oh ni tuan-tuan minta ya Allah. Dah ada dah dua perayaan. Maka bagaimana keindahan Islam mendidik kita? Sehingga akan baginda sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud Sesungguhnya Allah mengganti kedua hari raya itu dengan hari raya yang lebih baik iaitulah Aidil Fitri dan Aidil Adha. Sebab itu tuan-tuan yang diminta Allah istimewanya dua hari raya ni tuan-tuan pada malamnya itu disebut oleh al-Imam al, al syafii dalam kitab Al-Umm ada lima malam yang mustajab doa. Yang pertama adalah pada malam Jumaat, yang kedua adalah pada malam satu Rajab yang ketiga adalah pada malam nisfu syaban Malam yang keempat dan kelima Ibu-ibu ayah-ayah yang dirahmati Allah Adalah malam dua hari raya Hari raya Aidil Fitri Dan juga hari raya Aidil Adha Jadi rugilah tuan-tuan Kalau kita tidak memanfaatkan malam-malam yang mustajabnya doa ini Sebab itu tuan-tuan kita kena faham Bila kita dah nak kembali kepada fitrah Diampunkan dosa-dosa kita yang terdahulu Amatlah malang tuan-tuan yang dirahmati Allah Kalaulah kita kembali melakukan perbuatan maksiat Dan mengundang kemukaan daripada Allah SWT Maka bilakah sambutan Hari Raya Aidilfitri yang pertama Berlaku dalam sejarah umat Islam Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Kan tak banyak orang bincang benda ni tuan-tuan Kan sebab apa kita duduk sibuk dengan lagu raya kita duduk sibuk dengan persiapan-persiapan raya. Maka hadirin yang dirahmati Allah, nah, berlaku ketika mana? Selepas daripada peperangan Badar pada 17 Ramadan tahun kedua Hijrah. Nah, ketika mana tentera muslimin meraihkan kemenangan 313 tentera Islam. Nah, kita sambut Badar Al-Kubra pada 17 Ramadan. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, baginda sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat nak meraihkan kemenangan umat Islam pada waktu dan ketika itu. Sebab itu tuan-tuan, hebatnya semangat jihad tentera-tentera Badar ni tuan-tuan berlaku dalam bulan Ramadan. Asal peperangan Badar tu bukan nak perang, nak menyekat kabilah perdagangan yang diketuai oleh Abu Sufyan bin Harb. Tapi tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila mana musyrikin Mekah minta bantuan, minta talan hayat, mereka hantar lebih seribu pasukan yang lengkap dengan bersenjata. Sehingga kan ada di pendekarangan sahabat-sahabat Nabi SAW Yang pada waktu dan ketika itu Hanya menggunakan pelepah-pelepah tamar Allahu Akbar Cuba kita bayang tuan-tuan ayah-ayah Hebatnya sahabat-sahabat Nabi Nak berani sahabat-sahabat Nabi SAW Bukan saja unta dan kuda dinaiki secara bergilir Ada di kalangan mereka tuan-tuan Menggunakan pelepah-pelepah tamar Kan kalau bayang tuan-tuan Ada orang nak lawan dengan kita dia ada pedang dia ada tombak, dia ada panah. Tengok-tengok main kat kita tuan-tuan, pelepah nyok dia. Agak-agak tuan-tuan. Nah, bagaimanakah keadaan kita pada waktu tersebut? Maka berlakulah musyawarah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat-sahabat. Sehingga kan ada daripada kalangan sahabat dia tanya kepada Nabi, "Wahai Rasulullah, adakah ini ijtihad kamu?" Yakni helah dalam peperangan ataupun ketetapan daripada Allah. Tengok tuan-tuan, bagaimana adab sahabat-sahabat dengan Nabi. Nak bagi idea tu tuan-tuan, tanya dulu Nabi. Maka ketika itu hadirin Nabi Allah, sahabat ini mencadangkan bahawa na aa, diletakkan na tempat untuk berlakunya peperangan tersebut adalah boleh menahan sumber air. Sebab tu waktu tu dalam keadaan bulan Ramadan, tuan-tuan Nabi -tuan, Allah. Na sekat air. Maka cadangan ini dipersetujui oleh Nabi S.A.W Dan ada sahabat Nabi S.A.W daripada kalangan Ansar dia buat cadangan tuan-tuan supaya didirikan kemah di belakang pasukan tentera muslimin kemah khas untuk nabi sallallahu alaihi wasallam maka hadirin dan dirahmati Allah Subhanahu taala sebab apa untuk mempertahankan tubuh badan nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu wa akbar tuan nah jadi hadirin dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka berlakulah nah kemenangan dan peristiwa itu tercatat dalam sejarah sehingga kan ketika mana zaman Sayyidina umar al khattab radhiyallahu anhu nak waris tentera badam ni tuan-tuan diberikan sagu hati. Ha, kalau bahasa kita ni pencin. Sebab apa? Nak mengenang jasa mereka mempertahankan agama Allah. Sehingga kan pada waktu dan ketika itu Nabi SAW berdoa kepada Allah sekiranya pasukan badam, ahli badam ini kalah. Maka pada waktu tu tak ada lagi dah siapa yang nak berdoa kepada mu ya Allah. Allah menurunkan kemenangan kepada kepada mereka. Maka hadirin dan dirahmati Allah, Nah, apabila kita dah sampai pada penghujung di dalam bulan Ramadan, kita dah tengok sirah bagaimana berlakunya perayaan dua hari raya Aidilfitri dan Aidil Adha ini, maka menunjukkan kepada kita hadirin dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, saya teringat akan satu pesanan daripada Profesor Dr. Yusuf Al-Qadawi yang mengatakan bahawa jangan kamu menjadi hamba Ramadan tetapi jadilah kamu hamba Allah. Apakah hamba Ramadan? Dia hanya buat ibadat dalam bulan Ramadan. Dia hanya bersungguh-sungguh dalam bulan Ramadan. Tapi bila mana keluar daripada bulan Ramadan, dia lupa apa amalan-amalan dia buat di dalam bulan Ramadan. Dia meninggalkan ketetapan-ketetapan sebab tu ayat yang kita selalu ulang, imam selalu ulang, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Diturunkan al-Quran itu pada malam Lailatul Qadr. Nak menunjukkan kepada kita hadirin dan, dan yang Allah Amalan-amalan kita di dalam bulan Ramadhan ni Adanya yang akan meninggalkan kita Solat terawih tuan-tuan tak -tuan, ada dah Minggu depan dengan pula tuan-tuan Nak jumpa Tok Bilai Tok Bilai Rindu nak terawih tu Kat dapur kita tu banyak lagi stok makanan Nak buat muawih Boleh tak? Kita buat semalam pun tak apa ha, Tak boleh, tak boleh dah Kan? Nah, sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah, nah kita akan menanti nak waktu pengumuman nak tarikh penetapan anak bulan setelah dilihat di tempat-tempat yang diiktiraf oleh pemerintah kan ha, kalau ayah ayah masih ingat pernah satu ketika waktu tu saya pun tak lahir lagi nah ada dua buah negeri yang gaya awal daripada negeri lain kan ha, pada waktu tersebut tuan-tuan selepas itu ketetapan daripada majlis nah raja-raja di bawah majlis hal ehwal Islam maka ditetapkan tuan-tuan di mana tempat pencelapan hilal ataupun anak bulan nah yang menunjukkan adanya nampak maka diisytiharkan ah uh, pernah waktu PKP kalau kita masih ingat nah kenampakkan anak bulan di dua tempat yang diiktiraf kan ah, maknanya tuan-tuan jangan pula tuan-tuan pergi beli teropong kat kedai dua ringgit kan teropong depan-depan rumah nampak anak bulan dah ha boleh boleh, boleh, boleh raya tak leh dengan tuan-tuan kan di tempat yang diiktiraf oleh mereka yang berkelayakan ada ah, dia adalah kan ha, jawatan kuasa falak negeri ha ni tuan-tuan yang -tuan, Allah nah ha, saya ingat tuan-tuan tu -tuan, lepas ada di negara jiran kita kan orang lain semua raya tuan-tuan nah hari lain dia raya dua hari awal kan wartawan tanya nah kepada kepala tempat tersebut kan nah ketua tempat tersebut macam mana boleh raya awal ni dia kata Allah taala telefon dia tuan-tuan ha boleh percaya juga kan kita dah duduk tahun 2025 dah patutnya tak berlaku dah tuan-tuan macam tu nah Ha, sebab apa penting ni benda ni? Sebab pada hari raya itu merupakan hari tasyrik diharamkan untuk kita berpuasa. Ah ha, tu tak boleh. Tuan-tuan rasa rajin sangat wallah rindulah nak puasa, nak sambung terus dengan puasa enam lah. Tak boleh. Sebab apa? Haram pada waktu tu untuk kita menunaikan ibadat puasa. Nak puasa tu raya kedua ke atas tubuh boleh dah. Ini ha, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu taala. Maka hadirin hadirat Allah, sebagai kesimpulan yang kita dapat ambil, jangan jadikan tنبih momentum semangat di dalam bulan Ramadan ini berkecai musnah ketika mana pada penghujung di dalam bulan Ramadan dengan amalan yang sia-sia. Yang kedua tuan-tuan saya nak ingatkan pada diri saya juga sebagai ketua keluarga, kita kena tengok terutamanya pakaian ahli keluarga kita. Dan Adakah mencerminkan na madasah Ramadan itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu taala. Islam tidak meng, tidak na mengharamkan hiburan dan sebagainya janganlah sampai melampau lampau dan melampau batas. Kan kita tengok tuan-tuan ada nah sampai dalam masjid pun buat joget TikTok tuan-tuan. Allah dalam masjid. Ha ni kemuliaan di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga tuan-tuan, kita memperbanyakkan doa, terutamanya pada malam ini merupakan malam ganjil, malam yang ke-29. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan Ramadan pada kali ini merupakan Ramadan yang lebih baik daripada sebelumnya kepada kita. A'udzubillahi minasyaitonir Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bidhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu fa anna wa an walidina wa an jami'al muslimina wal musliman wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin ya Allah ya Tuhan kami kami mohon sangat kepadamu ya Allah pada malam-malam terakhir di dalam bulan Ramadan al mubarak pada tahun ini ya Allah pada malam ganjil di dalam bulan Ramadan yang terakhir pada Ramadan kali ini ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kami mohon sangat kepadamu ya Allah kami merayu sangat kepadamu ya Allah di dalam rumahmu ini ya Allah ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah ibadat puasa yang kami lakukan hanya saja kerana mu ini ya Allah kami tidak makan dan tidak minum kerana perintahmu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah ibadat puasa yang kami lakukan ini ya Allah sebagai syifa penawar kepada penyakit-penyakit yang ada pada tubuh badan kami sama ada penyakit zahir ataupun batin ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kami mohon sangat kepadamu ya Allah murahkanlah rezeki kami ya Allah murahkanlah rezeki anak-anak kami ya Allah jadikanlah anak-anak kami ya Allah anak-anak ya yang soleh dan salihah yang akan mendoakan kebaikan syurga buat kami setelah kami dimatikan olehmu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami pada waktu dan ketika mana kami menadah tangan kepadamu ya Allah saudara saudara-saudara kami di bumi Palestin ya Allah mereka sedang diuji dengan ujian yang dahsyat di dalam bulan Ramadan ini ya Allah mereka dikhianati dengan janji musuh mereka sendiri ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kami mohon sangat kepadamu ya Allah kau berilah kemenangan kepada saudara-saudara kami di bumi Palestin ya Allah seperti mana yang kau titipkan kemenangan kepada ahli-ahli Badar ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami mohon sangat kepadamu, Ya Allah. Kami merayu sangat kepadamu, Ya Allah. Jangan engkau tinggalkan Ramadan pada kali ini, Ya Allah. Dalam keadaan dosa-dosa kami tidak diampunkan olehmu, Ya Allah. Jangan engkau tinggalkan Ramadan pada kali ini, Ya Allah. Dalam keadaan kami tidak bertemu dengan Lailatul Qadir, Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah ya Tuhan kami, eratkanlah ukhuwah sesama kami ya Allah. Eratkanlah ukhuwah sesama kami ya Allah, terutamanya ahli keluarga kami ya Allah dan ahli qawiyah kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kami mohon sangat kepadamu ya Allah, makbulkanlah segala hajat-hajat dan permintaan kami ya Allah sepanjang kami dalam keadaan berpuasa kerana-Mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته